Hi, hari ini nak buat menu simple. Sambal egg tofu. First, sediakan tepung. Masukkan egg tofu ke dalam mangkuk. Guna pisau untuk potong. Jadi potongan macam ini. Sekarang boleh salut egg tofu dengan tepung. Goreng egg tofu ini jadi warna golden brown. Sudah boleh angkat keluar dan letak tepi dulu. Sekarang boleh tumiskan daun bawang dan bawang putih. Tumis sampai naik bau. Sekarang boleh masukkan satu sudu sos tiram, satu sudu light soy sauce, dan jangan lupa letak satu sudu nyonya sambal sosmama. Sambal ini kegemaran saya kerana sangat cukup rasa dan sangat pedas. Korang boleh tekan beg kuning di bawah untuk dapat satu nyonya sambal untuk cuba. Gau sambal sepati. Sekarang boleh masukkan egg tofu yang digoreng tadi. Campur semua egg tofu dengan sos dan goreng sekejap. Dah siap. Selamat mencuba dan jumpa lagi.